Kementerian Kesihatan KKM sedang berusaha mengesan kes bayi atau kanak-kanak yang tercicir daripada mendapatkan imunisasi semasa Perintah Kawalan Pergerakan PKP untuk penjadualan semula suntikan, kata Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Dr. Nur Azmi Ghazali. Beliau berkata impak pandemik COVID-19 menyebabkan kedatangan kanak-kanak mendapatkan pelbagai imunisasi di klinik kesihatan menurun pada ketika itu kerana ibu bapa bimbang akan penularan COVID-19 sehingga tercicir tarikh janji temu. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis perasmian sambutan Minggu Imunisasi Peringkat Kebangsaan tahun 2022 di Semporna pada Khamis. Katanya di bawah program imunisasi kebangsaan untuk bayi dan kanak-kanak, terdapat 11 jenis produk vaksin diberikan untuk mencegah 13 penyakit termasuk tuberkulosis, hepatitis B, difteria, tetanus atau kancing gigi, pertusis atau batuk kokol, polio dan measles atau demam campak. Pada tahun 2019 dan kempen vaksinasi imunisasi polio ini telah dijalankan pada tahun 2019-2020 dan akhirnya telah dimutamatkan pada September 2021. Program imunisasi ini bermula di negara kita sejak 1950-an. Kebanyakan kita semua dari kecil telah melalui beberapa jenis vaksin. Sehingga kini kita ada 11 jenis vaksin dan juga untuk 13 jenis penyakit. Kita KKM telah membuat keputusan untuk menghentikan pemberian vaksin dos pertama pada 1 Jun. Saya masih lagi berfikir dan KKM akan memberi peluang kepada ibu bapa untuk memberikan suntikan dos pertama kepada anak-anak yang terlepas. Jadi kita akan membuka daripada pada 20 hingga 24, iaitu pada minggu depan selama 5 hari memberikan peluang. Jadi kita memberi peluang, kita faham, kita rasa, kita berpendapat ada ibu bapa yang telah buat keputusan baru untuk memberikan suntikan. Dengan contoh-contoh kita ada kejayaan yang kita ada, penurunan kes dan sebagainya. Dan ada ibu bapa yang membuat keputusan di sebaliknya ialah untuk memberikan. Selama ini mungkin membuat keputusan untuk wait and see, tapi hari ini buat keputusan. Jadi inilah peluang, saya seru korang ibu bapa mengambil peluang ini, iaitu selama 5 hari. Bermula dari 20 hingga 24 di semua klinik kesihatan kita. Dan itu bergantung masuk secara walk-in tanpa temu janji. Tapi kalau umpamanya kalau vaksin di situ kehabisan, maka datang pada esok hari kita akan sediakan vaksin.